Hari ini saya akan tunjukkan kepada anda thriller, filem adventure, action dari 1994 bertajuk Speed. Seorang pengawal keselamatan sedang memeriksa ruang bawah tanah dan menemui tukang baik yang mengatakan dia adil memeriksa pendawaian, tetapi lelaki itu memberitahunya bahawa dia tidak sepatutnya berada di sini dan meminta arahan kerja. Tukang baiki itu malah menikamnya. Mesyuarat berakhir di tempat kerja, sebagai pekerja menuju ke dalam lift. Seseorang di dalam bangunan menolak butang dan kabel yang dipegang secara awanama rehat lift. Lift mula runtuh. Polis tiba di premis untuk membantu. Lieutenant March memberitahu pasukannya bahawa 13 penumpang terperangkap dalam lift di bawah tingkat 30. Pengebom menuntut $3.7 juta atau dia akan meniup brek kecemasan lift. The Police menyedari mereka mempunyai 23 minit lagi untuk mengambil tindakan. Mereka hanya boleh mencapai bahagian dalaman bangunan itu melalui panel akses dan palka lift telah disambungkan untuk mencetuskan bom. Pegawai Jake dan detektif Harry menawarkan diri untuk menyemaknya. Memandangkan panel akses terdekat ialah di tingkat 32, mereka bergegas ke sana dan memasuki aci untuk mencarinya di atas lift. Orang-orang di dalam bimbang bertanya apa yang berlaku. Jake dan Harry memberitahu mereka bahawa mereka bekerja untuk LAPD dan tangani keadaan dengan mengatakan bahawa ia hanyalah pincang fungsi. Sementara itu, pengebom, Howard, sedang tekun mendengar perbualan mereka. Harry bertanya kepada Jake apa yang dia akan lakukan jika seorang lelaki bersenjata telah menggunakan tebusan untuk perlindungan di lapangan terbang semasa menuju ke pesawat dan Jake berada 100 kaki jauh. Dia berkata dia akan menembak tebusan untuk menghalang lelaki bersenjata itu daripada menaiki kapal-kapal terbang dan mencederakan penumpang yang lain. Harry rasa Jake gila. Jake cuba membantu penumpang dengan merangka strategi untuk mengeluarkan mereka daripada persamaan, jadi tiada pengaruh untuk Howard. Dia menggantung dirinya secara terbalik dengan kabel dan memasang cangkuk pada lift. Howard mendengar mereka dan menghentikan brek. Penumpang di dalam lift jatuh dan panik. Bicu cangkuk yang dipasang disambungkan ke kren dan disebabkan oleh tekanan yang besar, ia runtuh, sekaligus menjadikan lift menjunam sebelum tersangkut semula. Jake latih tubi membuka panel akses dan menghubungi penumpang yang panik. Dia terus mengeluarkan penumpang satu demi satu. Seorang wanita, khususnya, sangat takut tetapi mereka berjaya menyelamatkannya juga. Jake menyedari bahawa pengebom itu berada di dalam bangunan. Mereka mengetahui bahawa dia bersembunyi lift barang dan cuba menyelinap ke arahnya tetapi dia melepaskan tembakan ke arah Jake dan Harry. Howard akhirnya mengepung mereka di dalam lift dan mengejek Jake sambil menahan Harry sebagai tebusan. Mereka bergerak keluar dari lift dan disebabkan keadaan terdesak, Jake menembak Harry di kaki. Howard meniup tempat itu. Harry dan Jake menerima pingat keberanian untuk keberanian dan jasa mereka dalam majlis rasmi. Mereka dihargai kerana menyelamatkan 13 rakyat itu dalam lift. Howard dikatakan telah mati melalui letupan bomnya sendiri, tetapi sebenarnya menonton majlis di TV, bertepuk tangan mengejek. Pegawai polis sedang meraihkan kejayaan mereka, mereka sedar mereka bertuah kerana berjaya melalui kerana Howard boleh meletupkan mereka. Selepas itu, Harry pulang ke rumah. Di Santa Monica, Jake mendapat kopi dan muffin. Dia bercakap dengan rakan yang merupakan pemandu bas. Kemudian, ketika dia hendak menghalau, basnya meletup secara tiba-tiba. Dia mengejar bas dan berasa keliru. Telefon berbayar berhampiran berdering. Apabila Jack menjawab, Howard menjawab pada hujung yang satu lagi. Dia berkata dia menghabiskan 2 tahun di kerja lift, hanya untuk ia tidak berjaya. Dia mengatakan bahawa dia mempunyai tahap komitmen yang gila. Dia dapat perhatian Jack dengan meniup bas. Dia berkeras untuk mendapatkan $3.7 juta miliknya. Dia bertanya kepada Jake apa yang dia akan dilakukan jika bas mempunyai bom di atasnya. Bom akan bertiup jika kelajuannya di bawah 50 batu sejam, dan adalah terlibat apabila bas mula-mula mencapai kelajuan itu. Jake berkata dia ingin tahu bas apa itu. Howard menyuruhnya bermain mengikut peraturan dan memberitahu lokasi bas itu. Dia juga berpesan dia bahawa tiada penumpang harus turun atau dia akan meletupkan bom dan dia memerlukan wang itu pada jam 11 pagi. Seorang wanita bernama Annie tergesa-gesa menaiki bas yang bergerak ke pusat bandar dari Venice. Jake memandu selepas bas dengan kelajuan penuh. Di dalam bas, orang ramai tenang dan tenang.
Kebimbangan utama mereka ialah sampai ke destinasi mereka tepat pada masanya kerana mereka terpaksa memperlahankan kenderaan akibat trafik. Jake mengejar bas dengan cemas dan akhirnya keluar dari keretanya sambil berlari ke arah bas. Dia cuba menyuruh mereka berhenti. Dia bergelut sambil cuba untuk berkomunikasi yang dia bersama LAPD tetapi mereka tidak memberhentikan bas. Jake dengan paksa mengambil milik orang yang tidak dikenali kereta dan mengikuti bas secara melulu. Sementara itu, bas itu bergerak lebih dari 50 mil per jam mengaktifkan bom. Jake menjerit kepada pemandu bahawa terdapat bom di dalam bas dan memberitahunya untuk kekal di atas 50 Birch. Dia dapat berhubung dengan Harry dan memberitahunya bahawa pengebom itu masih hidup. Jake berjaya menaiki bas dan cuba memaklumkan kepada orang ramai tentang situasi yang sedia ada. Seorang lelaki mengeluarkan pistol ke arahnya. Jake mengeluarkan pistolnya untuk mempertahankan diri. Dia akhirnya menyimpannya dan cuba mengawal keadaan. Ketika lelaki dengan pistol itu sedang bertenang, seorang penumpang Otis cuba mengawalnya. Pencetus pistol ditarik dan terkena pemandu, mencederakannya dengan teruk. Jake dengan jelas memberitahu penumpang bahawa terdapat bom di dalam bas. Annie mengawal roda dan polis bersedia untuk mengambil tindakan apabila mereka pergi dengan helikopter. Howard teruja menonton segala-galanya di TV. Jake dan Harry bercakap di telefon sambil Jake menerangkan persediaan bom, jumlah gila C4, 3 pencetus, dan pemasa ditetapkan pada jam tangan emas. Semasa mereka cuba untuk kekal di atas 50, mereka gagal banyak barang. Annie cuba sedaya upaya untuk memastikan bas itu bergerak. Howard tekun mendengar saluran berita dan menonton bola sepak Amerika secara serentak, menikmati sepenuhnya. Harry dan rakan-rakannya berbincang pengebom dan menyedari dia tahu banyak tentang bom, menggunakan reka bentuk yang berbeza setiap kali, bukannya berpegang pada jenis tertentu. Dia juga cenderung untuk mengetahui setiap tindakan balas polis. Harry mengambil perkara ini sebagai petunjuk dan memutuskan untuk melihat fail polis sejak 10 tahun yang lalu. Marge dan Jack kekal berhubung dan cuba menangani situasi itu. Annie terus memandu bas secara melulu untuk mengelakkan bom daripada meletup. Marge sedang duduk di dalam helikopter dan memberikan arah ke Jack masuk perintah agar mereka selamat sampai ke unit polis dan mendapatkan bantuan yang diperlukan. Satu pusingan yang sangat tajam datang tetapi Jake dan penumpang mengimbangi bas dan berjaya melepasi selekoh. Pihak berkuasa polis sedang bersiap sedia untuk menyelamatkan penumpang di satu pihak, semasa bas mengikut laluan yang diberikan. Jake menghargai Annie atas bantuannya memandu bas dalam keadaan yang sukar ini. Dia bertanya mengapa pengebom itu mengejar mereka. Jake memberitahunya dia sebenarnya mengejarnya. Dia terpesona bermain permainan dengan pihak berkuasa. Jika Jake dapat menyelamatkan semua orang hari ini, akan ada satu lagi perlawanan esok dan seterusnya. Harry mengarahkan rakan sekerjanya untuk melalui dana pencen, kerana dia mengesyaki bahawa pengebom dilumpuhkan. Dia mungkin bukan LAPD tetapi dia berdekatan. Dia fikir dia pernah melihatnya sebelum ini. Marge dan pihak berkuasa tiba dan cuba mengeluarkan penumpang entah bagaimana. Jake memberitahu mereka tidak boleh membawa penumpang keluar dari bas kerana dia akan melihat mereka dan mencetuskan bom. Marge memberitahunya ada kemungkinan dia mungkin polis. Howard memanggil Jake. Dia berunding dengan Howard dan berjaya mengeluarkan pemandu yang cedera dari bas. Seorang wanita di dalam bas bernama Helen menjadi terdesak dan cuba melompat turun untuk sampai ke bas pihak berkuasa dengan selamat tetapi Howard meletupkan bahagian hadapan bas. Wanita itu terjatuh dan seolah-olah pergi bawah bas. Penumpang cemas dan mula bertengkar sesama sendiri. Keadaannya ialah tegang. Jake memeriksa Annie dan menghiburkan dia kerana dia hancur. Dia gembira untuk hidup tetapi serentak rasa bersalah. Jake memberitahunya supaya tidak berasa bersalah kerana jika Helen telah turun, Howard akan membunuh mereka semua. Marge memberitahu Jake bahawa malangnya terdapat jurang 50 kaki di jalan kerana jalan raya masih belum siap. Jake memutuskan bahawa mereka harus terus memandu melebihi 50 batu kerana ia adalah persimpangan yang mungkin ada sebuah condong. Dia mengarahkan semua orang di dalam bas bahawa apabila mereka mencapai celah, mereka harus terus berjaga kepala mereka ke bawah. Apabila mereka tiba di bahagian persimpangan yang tidak lengkap, mereka akan terbang di atasnya dan secara ajaib mendarat di seberang. Semua orang gembira dan mereka saling mengucapkan tahniah.
Jake menyuruh Annie menuju ke pintu keluar yang menghala ke lapangan terbang antarabangsa Los Angeles Terminal Kargo Udara. Mereka menuju ke lapangan terbang kerana helikopter tidak dapat mengikut mereka di sana dan Howard tidak boleh terus dikemas kini. Howard dan Jack sedang menelefon kerana dia memintanya wang dan menegaskan bahawa dia memperolehnya. Dia memberitahu Jack bahawa dia juga mendapat pingat bersama-sama dengan slip merah jambu dan permohonan maaf kerana tangannya rosak. Jack meyakinkan Howard untuk membenarkan dia turun dari bas seorang diri, supaya dia boleh bercakap dengan pihak berkuasa secara bersemuka tentang tuntutan Howard. Dia membenarkannya, memberitahu Jack untuk kembali dengan cepat dan tidak menyilangnya 2 kali. Jack memberitahu Annie terus mengelilingi landasan lapangan terbang semasa dia keluar. Dia berhubung dengan Marge yang mencadangkan mengambil penumpang keluar tetapi Jack bimbang bahawa dia akan meletupkan bas, mengetahuinya dia telah selangkah di hadapan mereka setiap kali. Dia memutuskan bahawa dia perlu membongkar bom itu. Orang di dalam bas tertanya-tanya apa yang berlaku. Marge memberitahu Jack bahawa mereka tidak akan dapat bertahan lama-lama. Dia berkata dia hanya memerlukan beberapa minit. Harry berhubung dengannya melalui telefon dia. Kabel dipasang pada Jack semasa dia meluncur di bawah bas sambil berbaring di atas kayu menjala mekanik. Dia bekerja untuk membongkar bom dengan bantuan dan arahan Harry. Mereka sedar mereka tidak boleh memintasnya kerana ia adalah lita boleh lipat. Pihak berkuasa menemui identiti mereka pengebom, seorang lelaki bernama Howard Penn, yang bekerja untuk skuad bom P di Atlanta dan bersara pada tahun 1989 kerana kepada Charge kecil yang meninggalkannya dengan 9 jari. Harry dan rakan-rakannya memutuskan untuk mengejar dia. Jack terperangkap di bawah bas dan sentiasa berpusing. Ortiz secara sukarela membantunya. Kabel putus. Jack cuba bertahan dan semasa berbuat demikian, dia menusuk tangki bahan api. Annie panik kerana dia fikir dia memandu di atasnya. Dia hampir tidak tahan apabila Ortiz membuka bas lantai dan membawanya keluar. Jack memberitahu Marge untuk mendapatkan bantuan untuk menangani isu tangki bahan api. Harry dan pasukannya menyerang rumah Howard. Dia menipu mereka dengan meletakkan bom di dalam rumah. Apabila ia mengesan mereka, ia padam. Harry terbunuh dalam proses itu. Jack mendapat panggilan, dia rasa itu Harry tetapi Howard yang menjawab. Dia memberitahu Jack bahawa Harry meninggal dunia. Dia mengejek meneka bahawa jam tangan yang dilekatkan pada bom itu adalah hadiah persaraan, membawa Harry kepadanya. Dia mengancamnya sekali lagi dengan mengatakan bahawa jika dia tidak mendapat wangnya, mereka semua akan mati. Semasa bercakap, dia merujuk kepada Annie sebagai kucing liar. Dia menyebut lokasi untuk menjatuhkan wang tunai. Jack perasan baju University Arizona milik Annie. Dia sedar bahawa dengan kucing liar, dia merujuk kepada Annie. Ini bermakna dia boleh melihat bahagian dalam bas. Dia mempunyai rakaman video tetapi tiada bunyi. Jack memberitahu semua orang untuk kelihatan normal dan adil merenung ke hadapan. Mereka merakam pita persekitaran bas yang kelihatan monoton. Marge membuat tekan dimatikan dan memainkan pita bas pada gelung. Howard ditipu buat sementara waktu. Sementara itu, pihak berkuasa berjaya mengeluarkan semua orang dari bas dengan selamat. Jake dan Annie sahaja yang tinggal. Mereka mengunci pedal gas dan akhirnya keluar juga, dengan menggunakan panel buka lantai bas sebagai sokongan di bawahnya. Bas itu merempuh pesawat kargo dan bertiup. Letupan yang hebat dan kuat berlaku semasa penumpang memerhati dari jauh. Jake dan Annie selamat dan gembira. Marge menyemak pada mereka. Mereka menerima rawatan perubatan. Howard menelefon sekali lagi meminta wang. Mereka sedar dia tidak tahu bahawa bom itu meletup. Marge berkata mereka akan membawa wang itu dalam masa 30 minit. Pihak berkuasa tiba di lokasi Howard dan meliputi kawasan itu sepenuhnya. Jake dan Annie menaiki ambulans. Jake keluar dan berkata dia akan kembali. Pihak berkuasa menanam bom cat dengan wang itu. Pekerja sanitasi meletakkan beg di dalam tong sampah. Howard menyedari pihak berkuasa bersembunyi di lokasi berbeza dengan senjata mereka disasarkan di tempat pengumpulan wang. Dia cuba mencetuskan bom di dalam bas tetapi menyedari bahawa dia telah tertipu dengan pita bergelung yang dimainkan di TV. Dia berpura-pura menjadi polis dan membawa Annie pergi. Sementara itu, pihak berkuasa tertanya-tanya di mana dia berada, memandangkan wang itu belum dikutip.
Jake tahu dia tidak pernah terlambat. Ia didedahkan bahawa dia mendapat wang itu dan sedang bergerak, kerana Jake mencari lubang di bawah tong sampah yang dilaluinya untuk melarikan diri. Jake menemui Annie di kawasan kereta api bawah tanah dengan bom di sekelilingnya. Howard muncul dan membuatkan dia mengisi beg dengan wang itu. Jake memberitahu dia untuk mengambil wang itu dan meninggalkan Annie sendirian. Howard dengan dingin bercakap tentang cara bom dibuat untuk meletup. Dia akhirnya pergi bersamanya. Dia terus mengganas orang ramai dengan menembak dengan senjatanya, dan bersamanya menaiki kereta api bawah tanah. Jake berjaya menaiki kereta api tepat pada masanya. Howard membunuh pemandu itu. Dia menyeksa Annie dengan ucapannya yang tidak berperasaan, memberitahunya ia akan mengurangkan kesakitan jika bom itu meletup. Dia mendapati bom cat di dalam beg wangnya dan berasa kecewa. Jake dan Howard bergaduh satu lawan satu di atas bumbung kereta api. Kepalanya terhantuk dengan isyarat kereta api dan dia terjatuh. Marge memberitahu Jake bahawa trek di hadapan belum selesai. Mereka tidak dapat memberhentikan kereta api dan terpaksa melompat turun. Keadaan menjadi sukar apabila Annie digari pada tiang. Mereka cuba membebaskannya tetapi tidak kerja. Jake memutuskan untuk memecut kereta api dan mengambilnya semasa ia datang. Mereka duduk dan berpegangan antara satu sama lain. Kereta api itu melanggar selekoh dan pecah kepada beberapa bahagian. Bahagian yang mengandungi mereka mendarat di luar kawasan pembinaan, di jalan raya. Mereka gembira dapat melaluinya dan mula bercium apabila orang terpukau dengan cara mereka bertahan. Tamat. Terima kasih kerana menonton. Langgan jika anda ingin melihat lebih banyak video seperti ini. Sila like dan subscribe channel kami. Sila layari peti deskripsi channel ini untuk beri sokongan anda. Untuk tonton filem-filem lain sila lawat playlist channel kami. Terima kasih.